kalau bisnes yang modal RM80 ni pun aku tak boleh buat, maknanya aku memang tak boleh buat bisnes 800,000, 8 juta, 80 juta pun aku tak boleh buat. Ingat apa saya cakap eh? Kalau bisnes yang modal RM80 ni pun saya tak boleh buat, saya gagal nak buat, maknanya saya ni bukan cut out, saya ni bukan dibuat untuk buat bisnes lah. So saya kata, macam mana pun I have to make it lah. Saya kena ubahlah hidup saya. Dan kalau itu memerlukan untuk saya ubah, you know, habit saya, then saya sanggup. Okay? So, mindset saya jelas, saya memang datang sini, saya nak ubah hidup. Dan, you know, time tu pun nak kata masa tu dah semua ejen-ejen semua dah ada kereta gempak-gempak pun tak juga. Sebab Haji pun time tu rasanya pakai Estima je je kan. Golf pun tak ada lagi. Tapi Haji somehow dia berjaya membuka mind saya, whereby of course you kena utamanya income lah. Kan, eh? So bila income you besar, of course you boleh buat more savings lah. So itulah saya punya mindset jelas, saya nak besarkan income saya nak ubah hidup saya. Macam market dia. Market saya, okey. Saya start totally dengan stranger market. So siapa sini yang baru kontrak dan dia kena reject dengan natural market, dia boleh angkat tangan tak? Ramai eh? Dalam 20% kan? So what? Betul tak? So bisnes kita ni sebenarnya banyak cara untuk kita berjaya dalam bisnes ni. Ada banyak cara. Melalui natural market, melalui core market, which is stranger.